soalan nombor satu tu dikata Tulis satu kadaran bagi setiap situasi yang berikut Masa bila kita ada kadaran Iaitu apabila kamu pergi beli barang contohnya Sama ada beli banyak ke Beli sikit ke Nilai satu unit tu tetap sama Okay, maknanya kalau kau pergi 7-Eleven Uh, ada paket gula-gula harga di RM3. Kamu beli 15 paket pun, setiap paket berharga RM3. Itu adalah berkadaran. Tetapi bila kamu pergi kedai borong, satu paket RM3. Sama je. Tapi bila kamu nak beli banyak, dia tulis, beli 10 paket, harganya RM2 ataupun boleh kata beli lebih pada 10 harga satu paket lah RM2.80 jadi kalau kamu beli 12 contohnya 12 tu darab dengan RM2.80 yang itu tidak ada berkadaran ok yang jenis berkadaran tu ialah kamu beli satu ke beli banyak ke satu unit tu tetap sama ok jadi, mari kita tengok kadaran. Iaitu, untuk 1A. Jika 3 biji bola berharga RM5, maka 12 berharga RM20. Bagaimana kita nak tulis berkadaran ni? Kita boleh tulis bola per harga. Okay, 3 biji bola harga dia ataupun sama dengan RM5 dan kemudian 20 ataupun 12 sama dengan RM20. Jadi basically kita tak tulis saja macam ni lah. Kita tulis ada per jumlah bola per jumlah bola sama dengan harga per harga. Adakah ada cara lain? Boleh saja kamu nak tulis 3 per RM5 sama dengan 12 per RM20. Okey, jadi kenapa kita nak belajar tulis ni? Sebab nanti salah satu pada ini, nanti bila soalan dah lebih advance sikit, salah satu pada tu itu tidak ada. Jadi kita kena selesaikan dia. Contohnya, dia kata, berapa biji bola yang kamu dapat jika kamu bayar RM5 jika kedai tu menyatakan bahawa jika kamu beli 12 biji bola, kamu kena bayar RM20. Ha, jadi, situ. Jadi, oleh itu, kita kena tahu cara penulisan ini. Nanti kita boleh selesaikan. Tapi, untuk kali ini, 43A ni, kita tak perlu mencari apa-apa nilai. Okay. Tak perlu mencari nilai satu biji bola ke apa-apalah. Okay. Kita tengok B. Tinggi empat biji blok kayu yang disusun menegak ialah 24 cm. Jadi, kita kata um, 4 per 24. Okay. Untuk empat biji kayu, empat blok kayu, tinggi dia 24 dan 13 blok tinggi dia adalah 78. Ha, jadi unit-unit tu semua tak perlu guna. Okay. Tapi kamu tak boleh nak terbalik. Kalau ni jumlah blok per tinggi, yang ni pun jumlah blok per tinggi. Kalau kamu terbalik, tak betul. Okay. Dan C, terdapat 13 orang murid lelaki dan 15 orang murid perempuan dalam setiap kelas di tadika ria. Jika terdapat 65 orang murid lelaki di tadika Ria, maka terdapat 75 orang murid perempuan. Okey. Jadi kita tak letak je 13 per um, 13 murid lelaki per 15 murid perempuan sama dengan 65 lelaki per 75 perempuan. Itu satu cara. Okey, yang ni saya ingin tunjuk satu cara je. Okey, yang tapi sebenarnya mana-mana pun boleh ditulis dalam banyak dalam dua cara iaitu 13 lelaki per 65 lelaki sama dengan uh, kalau 15 perempuan per 75 perempuan. Okey? Alright. Jadi, okey, celuk. Jadi kau tolong muncul buat uh, yang itu uh, dan uh, nanti kita siap lagi sambung lagi. Okay, benci tunjukkan dia kata di sini untuk soalan nombor satu terdapat 200 orang pemain dalam 8 pasukan rugby yang menyertai suatu karnival sukan. Tentukan bilangan pemain dalam dua pasukan jika setiap pasukan mempunyai bilangan pemain yang sama. Jadi, kamu kena tengok. Okey, 200 pemain. Jadi, untuk yang ini, kita tuliskan sedikit tambahan. Iaitu kita kata 200 pemain per 8 pasukan. Okey, kenapa cikgu nak tulis ini? Sebenarnya pemain dengan pasukan ni tak payah tulis pun tak apa. Tapi untuk mula-mula ni, tulis dulu. Sama dengan... Okey, itu maklumat pertama. Ada 200 pemain untuk 8 pasukan. Dan kemudian, apa maklumat kedua? Tentukan bilangan pemain dalam 2 pasukan. Yang maklumat kedua ni, bilangan pemain tak dinyatakan. Kita letak algebra. Dan dia kata dua pasukan. Okey. Okey, jadi kenapa cikgu nak uh, ni ada pemain eh, pemain. Okey, jadi sebenarnya memang perkataan pemain dengan pasukan tu tak perlu ditulis. Cuma cikgu nak beritahu kamu bahawa kamu kena tulis yang di sini pemain di atas, pasukan di bawah. Yang ni pun mesti pemain dengan per pasukan. Kalau kamu terbalik nanti tak boleh selesaikan. Okey. Jadi macam kita cukup terangkan berlepas bahawa nisbah ni sebenarnya adalah sama dengan pecahan. Okey? Pecahan tu ialah 200 bahagi 8 adalah sama dengan berapa bahagi 2. Okey? Jadi, kalau dulu uh, masa sebelum uh, zaman kamu ni ataupun masa sebelum zaman kak kak kakak kamu, kita belajar dulu chapter yang nama dia... Persamaan linear iaitu chapter 6 Baru belajar yang ini Jadi senang sikit nak selesaikan masalah macam ni Okay Jadi um, Apa yang cikgu nak beritahu kamu Dalam kes macam ni Kita tulis balik Tanpa ada perkataan-perkataan uh, tu Dari 200 per 8 Sama dengan berapa per 2 Macam tu Jadi uh, untuk Uh, satu cara macam kamu belajar dalam masa darjah 6 dulu kamu boleh kata 8 bahagi berapa dapat 2 8 bahagi 4 sama dengan 2 jadi 200 pun bahagi 4 jadi kalau 8 bahagi 4 ialah 2 200 bahagi 4 ialah nilai x jadi nilai X ialah uh, Ini Ni zaman kalkulator Jadi kemetikan kalkulator saja 200 bahagi 4 Iaitu 50 Jadi jawapan ialah 50 Pemain Dalam Dua pasukan ha. Okey Tetapi cikgu nak Uh, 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 kamu berkenalan dengan chapter 6 iaitu bagaimana menyelesaikan masalah-masalah melibatkan algebra mari kita tulis sekali lagi 200 per 8 sama dengan x per 2 okey jadi apa kamu buat jika algebra tu memang dah duduk atas kamu pindahkan saja nombor bawah ni ke atas dia akan jadi 200 darab 2 per 8 adalah sama dengan nilai X. 200 per 8. Jadi, bila kamu garap, dapat 400 bagi 8. Tetaplah juga nilai X iaitu 50. Ha, jadi, itu jawapan dia lah. Okay, soalan nombor 2. Dalam ujian segak Semasa waktu pendidikan jasmani, Amir boleh melakukan senaman tekan tubi sebanyak 60 kali dalam masa 3 minit. Okey? 60 kali dalam masa 3 minit. Dan apa soalannya? Berapa kali tekan tubi yang boleh dilakukan oleh Amir dalam masa 5 minit? Jadi okey, berapa per 5 minit? Jadi kalau algebra tu memang kamu letak macam tu, kamu sentiasa pindahkan sini ke sana saja. Okey? Sebab kalau kamu nak gunakan teknik macam yang kamu gunakan uh, masa tingkatan ataupun darjah 6 dulu tak boleh. Berapa darab, dapat berapa darab dapat, dapat dapat 5 ni? Okey, susah sikit. Ha, nah, jadi apa kita buat? Uh, 60 tu kamu darab dengan 5 dan bahagi 3. Datuk tu Itulah berapa kali yang kamu boleh dapat Okey, jadi nanti ni kita boleh potong Itu 100 kali Okey, ada cara lain tak? Ah, Okey, cara lain tu ialah 60 kali dalam 3 minit Jadi, 60 per 3 Ialah 20 kali 1 minit Jadi, kalau 5 minit Sebab 20 puluh kali satu minit jadi dua puluh darab lima. Iaitu tetap juga seratus kali. Faham? Okey, soalan nombor tiga. Dia kata seorang peladang menanam tiga pokok cili per 0.5 meter persegi. Tiga pokok untuk luas 0.5. So, berapa pokok kalau luasnya 85? Di ha, Biasa kalau kamu boleh pindahkan tu okay, Tapi kalau kamu terbalik okay, Contohnya kamu letak luas per tiga sama dengan luas per tak tahu. Macam tu, kamu elok-eloknya pusingkan dia. Biar letak macam ni. Biar algebra tu di di atas. Okey? Dan senang. Ni sana je. Jadi, tiga darab lapan puluh lima per kosong perpuluhan lima. Dapat nilai X iaitu berapa pokok Okey. Jadi kos 3 pokok 0.5 sama dengan 6 pokok untuk 1 meter persegi. Kalau kamu boleh faham cerita tu. Okey. Jadi kalau ni 1 meter persegi, kalau 1 meter 1 meter yang ah ini 0.5. 0.5. Okey. Ha di sini ada berapa pokok? Ada 1 pokok. Ada satu pokok, ada satu pokok macam tu ada Satu pokok, satu pokok, satu pokok Ada berapa pokok satu sekali? Enam pokok untuk satu meter Okay? Jadi kalau enam pokok satu meter Ada 85 meter Darab saja dengan 85 Tapi cara ni pun lagi senang lah Okay? Jadi tiga darab 85 Bahagi dengan kosong perpuluhan Okey, dia dapat lima ratus sepuluh pokok. Okey, lima ratus sepuluh batang pokok. Tutup soalan nombor tiga. Okey, majlis empat belas tiga nombor satu A. Tulis satu kadar bagi setiap situasi yang berikut wakilkan maklumat yang hendak dicari dengan menggunakan pemboleh ubah yang sesuai A puan Jamilah menggunakan 175 mm minyak zaitun dan 50 ml cuka untuk membuat bahan perapan Berapakah isi padu cuka yang diperlukan jika puan Jamilah menggunakan 300 ml minyak zaitun untuk membuat bahan tersebut. Okey, dalam case ini, apa yang kita nak cari? Kita nak cari isi padu cuka. Okey. Kalau ada 300 ml minyak zaitun. Jadi, letakkan yang itu di atas. Jadi, x per 300. Okey. Yang x adalah untuk cuka. 300 adalah untuk minyak zaitun. Ha, jadi sama dengan 50 cuka ml eh? per 175. Ha, macam tu. Okey. Walaupun perkataan tu dalam perkataan tu disebut tu disebut minyak zaitun kemudian bau cuka tapi sebabkan dia nak cari tu ialah cuka Jadi lebih baik kamu biar cuka duduk atas Senang untuk kamu pindahkan nilai Kalau kamu nak cari Tapi dalam kes ni Dia bukan nak suruh cari nilai tu Dia suruh, cuma suruh buat apa? Suruh buat satu uh, perkaitan Ataupun satu kadaran Okay? Ha, berkadaran macam tu Alright. Kita teruskan dengan B Seorang ahli meteorologi menggunakan tolok hujan untuk menyukat jumlah air hujan di sebuah bandar. Dia mendapati jumlah hujan yang turun di bandar itu ialah 7.8 mm dalam masa 3 jam. Jika hujan turun pada kadar yang sama, berapa lama hujan akan turun untuk mencapai 11.7 mm? Jadi apa soalan dia? Berapa lama? Okey, berapa lama? iaitu x ialah jam per 11.7 adalah berkadaran dengan berapa lama? 3 jam untuk 7.8 mm. Jadi sini mm ini jam, ini mm. Okey, ini kalau sebenarnya lah jam per mm 3 jam per mm. Okey, kenapa cikgu nak tulis juga? Sebab kadang-kadang kamu kena perhatikan hati elok bahawa unit tu tak sama. Kalau unit tak sama tak boleh. Kamu kena samakan unit dulu. Okey? nah jadi untuk uh, yang lebih tepatnya kita tak payah tulilah. Ah uh, sebab tu kita nak tahu nilai dia. Okey, itu untuk nombor 1. A dan B. Okey, mari kita discuss sama-sama soalan nombor 2. Kata gear merupakan mesin ringkas yang terdiri daripada roda bergigi. Apabila gear yang bersaiz besar berputar 4 kali, gear gear yang bersaiz kecil berputar 18 kali. Berapa kali gear yang bersaiz besar akan berputar? jika gear yang bersaiz kecil berputar 54 kali. Okey, jadi kita nak cari apa? Putaran gear bersaiz besar. Jadi, yang itu kita letak di atas senang kan? Eh? Jadi, kita kata berapa kali putaran untuk gear besar per putaran untuk gear kecil. Iaitu 54. Iaitu ini pasangan yang kita tak tahu tu ya. Eh? Okey, dan pasangan yang kita tahu jika gear besar berputar empat kali, gear yang kecil berputar lapan belas kali. Ha, macam tu. Okay, jadi, uh, dalam kes ni sebab nombor tu ada berkaitan. Okay, jadi, lapan belas darab berapa? Dapat lima empat darab tiga. Empat pun darab tiga. Jadi kalau 18 daripada 34, 4 daripada 3 ialah nilai X. Iaitu 12. Tapi saya nak tulis sikit lagi. X per 54 sama dengan 4 per 18. Secara persamaan linear yang kita akan belajar chapter 6 nanti. Kamu, jika algebra tu duduk di atas, kamu pindahkan saja ni ke sana, pindah arah. Jadi, X sama dengan 4 per 18. Darab lima puluh empat Dia akan potong sekali lagi lah Satu dengan tiga Empat darab tiga Dah dua belas Jadi putaran untuk gear besar Ialah sebanyak dua belas pusingan Ada yang tanya? Okey sambung Soalan nombor tiga Seorang tukang kebun mengambil masa setengah jam untuk memotong rumput dan membuang rumpai di halaman sebuah rumah yang berukuran 20 meter darab 15 meter. Tukang kebun itu diberi upah RM30 per jam. Berapakah upah yang diterimanya jika dia membersihkan halaman sebuah rumah yang berukuran... 40 meter darab 30 meter. Okey, jadi jadi yang ini pertama halaman yang sebesar 20 meter. Okey, ni soalan nombor 3. Yang ni complicated sikit eh. Banyak isu. Ni 20 darab 20 meter darab 15 meter. Um, dan mengambil masa setengah jam. Jadi dan kemudian kita nak tahu berapakah kos. Jadi ni, dia punya upah ni RM30 per jam. Jadi berapakah yang dia akan dapat upah untuk ukuran 40 meter darab 30 meter. Jadi sebelum kita boleh buat untuk nisbah dan kadaran, sebenarnya kita kena cari luas dulu. Sebab upah tu ataupun uh, kerja tu berkait dengan luas kawasan tersebut. Jadi luas yang ini okay, luas uh, gambar rajah A di gambar rajah B di luas A ialah 20 meter jarak 15 meter iaitu 300 meter persegi. Kalau luas B ialah 40 meter darab 30 meter sama dengan 1200 meter persegi. Jadi Uh, kita nak selesaikan yang ni, ni sebenarnya kaitan dia dengan banyak-banyak uh, kerja dia buat tu berkaitan dengan luas kawasan. Okey. Jadi berapa lama akan mengambil masa? Jadi masa yang ni kita tak tahu. Ha, jadi kita kena tahu masa tu dulu baru boleh darab dengan 30. Okey. Jadi masa yang kedua ni kita tak tahu. Jadi kita tetap masa uh, X per luas dia 1200 adalah berkadaran dengan masa yang dia ambil di sini iaitu kamu nak tulis setengah boleh, kamu nak tulis 30 pun boleh. 30 tu minit. Okey, 30 minit per luas dia adalah 300. Okey, jadi lepas tu kita akan pindahkan 1200 ke sana jadi x cikgu potong jadi cikgu pindahkan terus ke sana 1200 dan guna kalkulator kita dapatkan berapa minit yang diperlukan di sini dah 30 bahagi 300 darab 1200 iaitu 120 minit tapi ini belum jawapan bagi soalan. Okey. Sebab kadar upah ialah RM30 satu jam. Jadi yang ini kita tukar balik Iaitu 2 jam. Okey. Dia dapat 2 jam. Jadi upah dengan kerja 2 jam ialah 30. RM30 darab 2 iaitu RM60 ringgit. Tapi kalau kamu tak nak tukar kepada minit pun tak apa sebab kadang-kadang unit-unit tu tak boleh tukar. Jadi kamu buat je iaitu masih lagi x per 1200 sama dengan 1 per 2 per masa positif 200 jadi per 300. Okay? Jadi yang ini sekali lagi pindahkan saja X sama dengan 1 per 2 darab 1200 nanti bahagi dengan 300. Tapi unit ni unit jam. Ini unit dia unit minit. Jadi jawapan minit. Tapi kalau yang ini uh, tak complicated sangat sebab dalam kalkulator ni 1 per 2 darab 1200 dan bahagi dengan 300 kamu akan dapat jawapannya nilai X ialah 2, iaitu 2 jam. Jadi, upah ialah RM30 darab 2, iaitu RM60.